Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Kewangan, Kementerian Kewangan Tengku Zafrul. Selepas lawatan ke PPV bergerak PPR Hiliran Ampang, saya telah ke Pasaraya Lotus Taman Mida Ampang untuk bertemu dengan beberapa penggiat seni bagi program bantuan makanan penggiat seni. Turut bersama adalah wakil-wakil dari Agensi Pembangunan Ekonomi Seni Budaya ataupun Cendana dan Yayasan Sam Darby YFD. Di sana, saya sempat beramah mesra bersama penggiat seni untuk mendapatkan input mengenai sektor seni dari suara penggiat sendiri dan membeli bela bersama Abang Lan, seorang veteran dalam industri seni tempatan. Pada Mei 2020, Cendana dan YSD telah memulakan program bantuan makanan khusus bagi membantu penggiat seni yang terjejas pendapatan semasa penutupan sektor seni pada PKP 1.0. Ini termasuklah penggiat seni persembahan, visual, music, craft tangan, dan lain-lain. Melihat kepada keperluan semasa pada tahun ini, yaitu pada tahun 2021, kerajaan telah meneruskan bantuan di bawah program rangkaian tindak balas bencana GLC dan GLIC bernilai RM 25 juta di bawah package permai bermula dari Jun 2021. 1.500 permohonan dari masyarakat seni dan budaya telah pun diluluskan dan layak untuk mendapatkan voucher runcit RM 160 bujang dan RM 220 keluarga. Saya berharap bantuan ini serba sedikit meringankan beban mereka yang terjejas. Kementerian Kewangan Malaysia, Cultural Economy Development Agency, Yayasan Sam Darby, berikut merupakan kenyataan terkini daripada Menteri Kewangan, Tengku Zafrul.